tu tak faham bahasa dia point. Okay. You make sure ni point tengah dia. You make sure kalau benda tu kat tengah. Okay. Ya. Boleh. Okay. Okay lagi lah buat wayang. Ada dua kan? Ada dua. Alamak, ya. Angkut. Okay. Tak berjaya. Kita lagi sekali lah. Second shot. Tak. Ini bukan yang dulu. Kena buka dia. Oh, kena buka ke? Okay. Buka 1 second eh? Bukan. Okay. Gua salah. Two step. Yes. Siap. As simple as ABC. Connected boleh. Kalau nak connected kita awning ni kita tengah-tengah kan. Tapi tak payah connected pun tak apa. Boleh buka Nazrul tengok connected ni. Pintu depan belakang kan. Kita kena kemam sini aja. Tak payah connected. Okey, tak payah connected. Hujan turun kena dekat hang. Okey. Tak payah connected. Boleh ah. Tapi facing boleh lah. Facing apa? Ni okey. Okey. Ni pun plastik sikit biasa ya. Besi okay. Dia pula tak ada. Hang ada besi lebih ya? Aku ada besi 3. Boleh. Ha? 3 besi. Hang ada besi lebih? Tak ada.